kat reader tu? Ada, abang ada. Kat reader. Hmm. Tu kita cari Umi. Situ. Kejar. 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 Jom kita cari Umi. Ha. Kejar. Kejar. Oh, sama mereka ni. Sama mereka. Jom. Let's go to the back. Let's go to the back. Let's go to the back. I'm gonna dance tonight. What to do? Jago kali. Eh, pusing.